Syed Abu Hussein turut gesa Muhyiddin letak jawatan. Nganjur Parti Lia Terengganu didenda RM25,000. Terkait isu kafir, Pesuruhjaya PAS dipanggil polis. Akmal desak editor Malaysia Kini mohon maaf terbuka. Peguam Azmin Ali dakwa ketua polis Selangor sebar maklumat salah. Saifuddin dedah penyerang serang balai polis Ulu Tiram anggap orang lain kafir. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Bersama saya Mirakilah dalam Next Step News edisi petang 23 Mei 2024 bersamaan 14 Zulkaedah 1445 Hijrah. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube Next Step TV dan follow Facebook Next Step Malaysia. Bagi ruang kepada generasi baharu untuk mencorakkan politik masa depan bersatu dan negara. Demikian kata-kata Ahli Parlimen Bukit Gantang, Datuk Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abu Fasal mengulas pengumuman Tan Sri Muhyiddin Yassin ketika Perhimpunan Agung Tahunan Bersatu pada 25 November lalu yang menyatakan beliau akan mempertahankan jawatan tersebut pada pemilihan akan datang. Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia Tan Sri Muhyiddin turut digesa melepas jawatan tersebut pada pemilihan parti yang dijadual berlangsung tahun ini bagi memberi laluan kepada muka baharu sebagai peneraju. Ahli Parlimen Bukit Gantang, Datuk Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abu Fasal berkata, perkara sama juga turut perlu dilakukan oleh Timbalan Presiden Datuk Seri Ahmad Faizal Azumo bagi memberikan peluang kepada lebih ramai pemimpin yang layak bertanding bagi meneruskan kepimpinan bersatu. Syed Abu Hussein dalam pada itu juga tidak bersetuju dengan beberapa pindaan perlembagaan parti untuk menghalang ahli-ahli bertanding pada pemilihan parti. Menurutnya, Bersatu perlu terbuka seiring dengan sistem demokrasi diamalkan di negara ini dengan memberi ruang kepada ahlinya bertanding tanpa sekatan. Pada Rabu, media melaporkan ahli Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu, Datuk Wan Saiful Wan Jan berpandangan tiada keperluan mengadakan pertandingan bagi merebut jawatan Timbalan Presiden. Malah terdapat portal berita mendedahkan bekas Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi, Datuk Seri Muhammad Rezwan Mat Yusof mengesahkan akan bertanding merebut jawatan Timbalan Presiden Bersatu pada pemilihan kali ini. Pemilik Summer Bay Resort di Pulau Lang Tengah di Kuala Nerus yang menganjurkan parti liar Aloha Party Isnin lepas dikenakan kompaun RM25,000 kerana melanggar peraturan di bawah Seksyen 6-1 Enakmen Hiburan dan Tempat-Tempat Hiburan 2002. Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan Kebudayaan, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim Terengganu, Datuk Razali Idris berkata, pemilik resort juga diarah tidak lagi menganjurkan program berkenaan bagi tahun-tahun akan datang meskipun ia didakwa diadakan secara tertutup khas untuk pengunjung resort. Katanya penganjuran program seperti itu didapati banyak perkara atau prosedur operasi standard SOP dilanggar. Antaranya program itu diadakan secara ulangan setiap tahun tanpa pengetahuan pemegang taruh seperti pihak berkuasa tempatan, polis dan sebagainya. Ahli Dewan Undangan Negeri Kijal itu berkata demikian ketika ditemui selepas mengadakan perjumpaan dengan pemilik dan pengurusan Summer Bay Resort di Wisma Darul Iman. Beliau berkata susulan kejadian itu, kerajaan negeri akan meningkatkan pemantauan di semua resort dan pusat percutian di negeri ini bagi mencegah kejadian seumpama itu daripada berulang pada masa akan datang. Razali berkata selain itu pihaknya juga akan mengkaji semula Enakmen Hiburan Negeri untuk menaikkan kadar kompaun bagi menimbulkan kegerunan serta pengajaran terhadap pemain industri pelancongan yang cuba melanggar peraturan. Pesuruhjaya PAS Perak Razman Zakaria hadir ke Ibu Pejabat Polis Daerah Kerian Bagan Serai bagi membantu siasatan berhubung satu hantaran di platform media sosial
Facebook oleh seorang individu berkaitan isu perkataan kafir yang tular sebelum ini. Mengutip portal Sinar Harian, Razman mengesahkan perkara itu menjelaskan beliau diambil keterangan selepas dipanggil pihak polis susulan laporan dibuat oleh Setiausaha Politik Menteri Pendidikan. Menurut Adun Gunung Semanggul itu lagi, pihaknya bersedia untuk memberikan kerjasama kepada pihak polis jika kembali dipanggil dan menyerahkan sepenuhnya siasatan kepada pihak berkuasa. Jelasnya apa yang pasti, penafian terhadap hantaran tersebut telah dibuat kerana ia bukan akaun Facebook kedua miliknya tetapi individu lain. Sementara itu, Ketua Polis Perak, Datuk Seri Muhammad Yusri Hassan Basri mengesahkan mengenai perkara tersebut namun enggan mengulas lanjut. Pada 31 Mac lalu, pihak polis mengesahkan telah menerima satu laporan berhubung isu fitnah mengaitkan Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq yang tular di aplikasi WhatsApp dan Facebook. Terdahulu, Fadlina dilaporkan berkata video tular di media sosial berkaitan isu kafir itu telah diambil di luar konsensus dan diselewengkan konteks dengan cubaan jahat mahu mencalarkan imej serta kredibiliti beliau. Pemuda UMNO mengecam penulisan dangkal Andrew Sia dan mendesaknya memohon maaf terhadap kelantangan penulisannya yang menggelar Universiti Teknologi Mara UiTM sebagai sebuah akademi apartheid di sebuah portal berita hari ini. Ketuanya Dr. Muhammad Akmal Saleh berkata, sebagai rakyat Malaysia, penulis itu seharusnya memahami sejarah penubuhan UiTM dan betapa sensitifnya institusi pendidikan itu terhadap orang Melayu serta bagaimana perkara 153 perlu dipertahankan. Dr. Akmal yang juga Exco Kemajuan Desa, Pertanian dan Keterjaminan Makanan Melaka ditemui selepas menyampaikan insentif projek pembangunan dan program pertanian bandar peringkat daerah di Pejabat Pertanian Jasin. Ahli Dewan Undangan Negeri Merlimau itu mengulas penulisan Andrew Sia di sebuah portal berita dalam talian yang menggelar UiTM sebagai apartheid, iaitu ini merupakan suatu dasar segregasi kaum yang zalim dengan memuliakan kaum orang putih berbanding orang kulit hitam di Afrika Selatan. Mengulas lanjut, Dr. Akmal berkata apartheid adalah dasar kejam yang dibenci semua orang termasuklah oleh UMNO dan seluruh orang Melayu. Beliau turut tegas menggesa Andrew Sia memohon maaf pada seluruh orang Melayu dalam negara kerana baginya kenyataan ini sangat mengguris hati orang Melayu. Malah, sejarah penubuhan UiTM itu sendiri sebenarnya tidak pernah ambil mana-mana hak kaum di negara ini. Peguam Ketua Pembangkang Selangor Sasha Lina Abdul Latif mendakwa kenyataan Ketua Polis Selangor Hussein Omar Khan bahawa Azmin Ali dipanggil untuk membantu siasatan kebocoran dokumen adalah maklumat salah. Kata beliau, kenyataan Hussein konon siasatan terhadap Azmin tiada kaitan perkara dibangkitkannya di Dun Selangor sebagai cubaan polis mengelak daripada kritikan kerana melanggar hak keistimewaan ADUN. Katanya dalam kenyataan, pegawai penyiasat tersebut juga telah beberapa kali mengesahkan kepada Peguam Azmin bahawa laporan dibuat adalah berkenaan kenyataan dan atau pengataan Azmin semasa beliau di sidang Dun Selangor. Selasa lalu, Ketua Perikatan Nasional Selangor dipanggil untuk membantu siasatan kebocoran dokumen bukan mengenai perkara dibangkitkan di Dun pada 28 Februari. Siasatan tersebut ekoran laporan oleh seorang pegawai Perbadanan Kemajuan Negeri Selangor pada 14 Mac lalu mendakwa dokumen sulit perbadanan tersebut dibocorkan dan maklumat tidak tepat didedahkan kepada umum. Pada Isnin pula, Azmin berkata beliau dipanggil polis untuk memberi kenyataan berkenaan perkara dibangkitkan di Dun. Ini adalah susulan pada Mac lalu, Azmin meminta penjelasan kerajaan negeri selepas PKNS menjual hak pembangunan PJ Central yang dijangka memberi pulangan bernilai RM1.04 bilion kepada Malaysian Resources Corporation Berhad dengan nilai RM270 juta menurut laporan media.
Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata pendekatan mengkafirkan orang lain boleh disifatkan sebagai perkara yang membawa kemusnahan dahsyat. Menteri Dalam Negeri itu memberikan contoh kes insiden serangan Balai Polis Ulu Tiram Johor yang mana penyerang tersebut tidak bergaul dengan masyarakat dan menganggap orang lain sebagai kafir. Beliau berkata suspek tidak campur dengan masyarakat. Alasan tidak bercampur itu antaranya melalui siasatan polis adalah kerana melihat orang lain sebagai kafir. Saifuddin menjelaskan siasatan polis mendapati mereka kuat mempercayai orang lain kafir. Hal itu menyebabkan mereka putuskan silaturahim antara sesama agama, membawa implikasi buruk kepada masyarakat dan negara. Saifuddin mengulas kejadian serangan ke atas Balai Polis Ulu Tiram pada jam 2.30 pagi 17 Mei lalu yang mengorbankan dua anggota polis manakala seorang lagi mengalami kecederaan. Mengulas selanjut, Saifuddin berkata fokus siasatan bukan sekadar tertumpu kepada pelaku, malah elemen penghasut. Jelasnya siasatan yang dilakukan polis membabitkan keluarga pelaku mendapati mereka tidak bercampur masyarakat kerana menganggap orang lain sebagai kafir. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa, isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NetsTime News. Jangan lupa untuk follow Facebook NetsTime Malaysia dan subscribe YouTube NetsTime TV. NetsTime Malaysia menjangkau informasi, mengora inspirasi. Saya Mira Kilah, Assalamualaikum dan salam sejahtera.